guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So, sama aku sekarang ni. Alah, tak nampak tak? Atau dia lah. Ni seorang lagi. Alah, belakang. So, sekarang ni kita underway pergi. Di mana? Pulau Perhentian. Pulau Perhentian. Perhentian Island. Sekarang ni pagi. Betul lah, pagi pergi sehari je. Pagi-pagi balik petang. Plan ni asal nak tidur malam tadi. Tapi hotel semua fully book. Yalah, sebab last minute planning. Apa ni, nak mana? Pergi makan dulu ke? Okay, kita pergi makan dulu. Ciao.
Dengan apa? Okay. So guys, kita baru je habis aktiviti air. Aktiviti basah semua dah habis hari ni. And then kita singgah, dia singgah makan je dekat kampung nelayan. Apa pendapat korang? Kalau korang suka, nanti tekan butang like. And then jangan lupa subscribe my channel. Comment below. Ciao. Assalamualaikum.